Tondok yang berdarah macam kat siang. Eh, ni dia kena balik, balik. Marina, Nina, Nina, Nina. Kata. Kata. Jadi kita sepek banyaknya. Okey. Nina Akif. Akif, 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 Akif. Akif lepas. Akif, Akif. Akif kena. Rumah yang kokak pula belon tu. Pecah kat mana? Dah boleh sembang. Ya, sini, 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 sini. Pegang belon, pegang belon, duduk, empas. Ha, perkuat, perkuat. Ha. Belakang, belakang, belakang. Belakang.